Dan Assalamualaikum. Hari ni sis nak unboxing barang yang sis beli daripada kedai Mi Buy. Okay, sis beli kain net untuk wrapping hamper. Okay, ni kain net jenis kasar. Okay, ada warna biru, pink, peach dan pelbagai lagi warna. Okay, next parcel sis beli dari kedai Candy Craft. Okay, yang ni sis beli pull ribbon dengan pelbagai pilihan warna dan juga kain net yang jenis lembut sikit. Okay, ini adalah Tupperware yang akan kita wrapping hamper. Okay, first kita akan letakkan bekas Tupperware yang kita nak balut tu di atas kain net. Samakan ujung bucu kain net tu untuk mudah kita nak balut nanti. Okay, kita cekakkan macam ni. Okay, lepas tu kita boleh ikat dengan ribbon ataupun boleh guna gelang getah ataupun kabel tie. Okay, kemas-kemaskan mengikut kreativiti anda. Betul-betulkan agar net tu nampak kemas. Okay, lepas tu kita akan hias dengan pull ribbon ataupun ribbon tarik ni. Kita ikat sikit, nak bagi kemas dan kita letak dekat bahagian atas bekas. Ikatlah 2-3 kali agar nampak kemas dan tidak mudah tercabut. Lepas tu kita tarik, kita lurutkan bahagian lebihan ribbon tu agar ia membentuk curl yang cantik. Kan dah cantik. Okay, kita buang dia punya lebihan sikit. Tak nak buang pun tak apa. Okay, ini dia. Okay, next kita try kain net warna peach. Buat yang sama. Okay, next kita akan try wrapping
one touch. Tupperware jenis one touch. Okay, cara yang sama juga. Kita ikat ribbon warna turquoise. Kita boleh pula terpelanting sis punya ribbon. Okey, dah siap. Cantik kan? Terutama yang ribbon turquoise ni cantik sangat. Boleh tengok kain net dan ribbon tu dekat kedai yang sis dah mention awal-awal tadi. Okey, kita akan packing, masuk kotak untuk COD kepada customer. Thank you.